Okey, ni halia setengah kilo. Halia nak jangan tua sangat, jangan muda sangat ya. Yang sederhana. Yang orang kata dalam dia tu banyak air lagi kan. Okey. Halia. Okey. Ni halia. Ada lagi halia. Kita bagi habis. Pisau kita memang tajam. Silap-silap, kulit pun boleh koyak. Okey. Okey. Ini orang kena batuk yang teruk. Orang kena apa orang kata semput asma kan pun bagus. Ini lengkuas ni dalam banyak dalam 2 inci lah. Lengkuaskan. Okey, sekarang sini lengkuas 2 inci kayu manis. Ini bunga cengkeh. Ni ada semua bahan-bahan ni kan kita kena blend. Kita blend semua dulu. Tapi blend jangan guna air, blend tak guna air ya. Okey, kita dah blend ni. Dia punya gula ni. Ni gula Melaka ataupun gula kabung, dia tak boleh guna lain. Okey, kita blend tanpa air. Okey. Okey. Ni kita dah blend dia ya. Okey, kita dah blend dia. Kita ambil dia. Alah, ini nak kena tumbuk sikit lah. Dia tak pecah habis kan. Kita tumbuk sikit. Kita pegang dia. Kita tak mau gunakan dia punya apa. Ini pegang ni. Nah. Kita nak ambil dia punya pati tu. Kita tak nak guna air sikit pun ya. Kita tapis lagi sekali. Dia nak tapis sadu, dia tak mahu dia masuk serbuk-serbuk kan. Nanti kacau kita punya kerongkong tu kan. Kita nak pulihkan jadi masalah pula. Ni cara tradisional, cara lama ni. Cara masa arwah mak mama buat sini lah. Untuk orang semput-semput kan. Kita tutup kejap. Berhentikan kejap. Berhentikan kejap. Okey, kita tuang kat sini. Kita nak pati dia. Kita tak mau campur air sikit pun ya. Ingat tak mau campur air dia sikit pun. Kita ambil pati dia saja. Lepas tu tadi ni kayu manis yang tadi tu kita dah apa kita pecah-pecahkan. Kita buka api. Kau dapat minum dia suam-suam. Okey, mama tahu gula batu. Gula batu pula. Gula kabung ni. Orang sini panggil gula kabung, ada kata gula nau, ada kata gula Melaka, terpulang lah kan. Tapi ini gula nipah. Okey. Dalam satu buku gula cukup. Jangan banyak. Kita tak nak dia manis sangat kan. Kita nak buat dia jadi macam ubat batuk betul-betul. Okey. Okey. Kita masak sampai dia punya apa tu, dia punya gula tu hancur ya. Tapi memang sedap minum dia tu. Kalau dapat minum dia, kita minum dia suam-suam. Lagi mama tunjuk. Tak payah banyak. Dia minum 1 sudu dah cukup dah. Tunggu dekat betul. Okey. Okey, dah hancur dah. Hancur cantik. Kan? Gula tu dah hancur cantik. Dah campur
Gula dengan halia pure punya. Tunggu kacau sampai dia betul-betul ya. Sekarang Mama tapi Mama tunjuk, okey. Api. Okey. Kita tak boleh masak dalam periuk biasa. Kalau macam periuk tanah ke periuk macam ni. Orang dulu-dulu dia guna periuk tanah kan. Macam Mama guna ni. Baru minum letak ais wafer. Tak, minum macam tu je. Jangan letak ais suam. Dia kita kena minum macam tu je. Okey, tunggu. Kita tapis. Okey, kita tengok dia pekat ya. Dia macam lebih kurang macam ubat batuk. Kita minum banyak tu je, 2 sudu macam tu kan. Okey, dah cukup dah. Okey, ini ubat untuk batuk. Untuk batuk, kalau batuk sesama dengan semput, kalau semput kuat kita kena minum 4 sudu sekali pagi, sekali malam. Tengok dia, kalau dah sejuk nanti dia pekat, tapi jangan dulu kita minum dia suam-suam. Okey semua. Okey. Selamat mencuba ya. Nanti jangan lupa subscribe Mama, kan like. Kita kongsi bersama.